Institut Kemahiran Islam Malaysia Sarawak IKMAS komited melahirkan bakal graduan berkebolehan dalam semua aspek yang mampu menyumbang khidmat bakti kepada masyarakat. Pengarah IKMAS Kamaldin Muhammad Damin berkata sehingga kini IKMAS telah melahirkan seramai 1,200 orang graduan yang menyumbang kembali kepada masyarakat khususnya dalam perkhidmatan hal ehwal Islam. Adanya pergi ke universiti luar negara, contoh ke Universiti Madinah, Universiti Jordan dan Universiti Mesir, Universiti Adalah Mesir. Itu kita menampakkan mereka ini boleh mampu untuk bersaing di peringkat luar negara. Dan kita pun telah ada alumni-alumni kita tentu yang mana mereka telah bekerja di peringkat perkhidmatan awal kerajaan, contohnya sebagai polis, sebagai hakim, damai lagi lah, cikgu dan sebagainya lah. Itu antara kita melihat bahawa IKMAS telah melahirkan ramai di kalangan pelajar-pelajar kita yang berjaya untuk menempatkan diri mereka di peringkat pasaran tempatan dan peringkat antarabangsa. Ujarnya, IKMAS mensasarkan kemasukan kira-kira 500 hingga 700 orang pelajar pada tahun 2024 dengan adanya pelbagai kemudahan dan bangunan baharu yang sedia dalam proses pembinaan. Usaha itu katanya selaras dengan keinginan ibu bapa yang menaruh harapan tinggi terhadap IKMAS mendidik anak-anak mereka menjadi insan yang terbaik. Boleh katakan hampir semua ibu bapa merasakan menaruh harapan pada kita, pada IKMAS untuk membantu mereka itu untuk mendidik anak mereka anak yang terbaik. Dan kita telah melihat kepercayaan ibu bapa ini ialah makting kepada kita, pada IKMAS. Dan kita telah mempromosikan IKMAS ini ke serata Sarawak dan kita untuk meningkatkan lagi pelajar-pelajar Sarawak ini seramai mungkin di IKMAS. Beliau berkata demikian pada majlis menyemai bakti IKMAS kali ke-21 di Pusat Inovasi Sarike pada Selasa. Majlis perasmian program disempurnakan Timbalan Residen Sarike Abang Porkan Abang Budiman. Pada majlis sama turut berlangsungnya program Ibu Bapa Angkat yang melibatkan seramai 56 pelajar di sekitar Sarike termasuk Bukit Kinyau dan Selalang.